Okey, untuk soalan final nanti, apa yang saya buat adalah dua bahagian, iaitu bahagian pertama soalan yang soalan pendek lah, soalan pendek dan soalan subjektif yang menyerupai soalan test yang saya akan buat nantilah. Jadi kamu buat test satu, jadi kamu boleh dapat bayangkanlah itulah bentuk bahagian satu soalan final yang saya akan bagi minggu akhir kuliah. Sebab waktu final tu kita akan guna juga jadual yang fakulti keluarkan, tapi saya cuma bagi dua soalan programming, yang kamu kena buat daripada mula, tapi bukan buat daripada mula lah. Of course kamu kena guna template kod V2A dengan kod V3. 3 yang mana itu saya akan bagi tahu kemudian. Saya tak boleh bagi tahu sekarang. Tapi saya akan bagi tahu juga sebelum software nanti saya akan bagi tahu supaya kamu boleh prepare. Kamu boleh nampak apakah yang akan ditanya, dan sebab kamu kena buat daripada blank dan kena ikut arahan lah apa yang saya tulis dekat situ. Tapi sebenarnya benda-benda semua tu dah ada dalam buku, dah ada dalam saya punya kuliah, termasuk kuliah yang akan datang ni lah. Saya akan cerita dululah. Okey, jadi sepatutnya lah kamu boleh buat. Yang penting itulah, jadi kamu kena bersedia dari segi disebabkan kamu perlu buat untuk final nantilah. Okey, bahagian satu tak ada masalah sebab bahagian satu saya bagi soalan, kemudian kamu boleh buka Word ataupun buka Word lah. Dan kamu type dia punya jawapan, kemudian save dan upload lah ke e-learning ataupun WhatsApp lah bagi siapa yang internet dia kurang sikit lah ataupun ada problem pada hari tu. Tapi untuk bahagian 2 sekejap. Okey, untuk bahagian 2 memang kena buat full programming. Jadi kamu kena bersedia dengan Visual Studio lah. Okay, sama ada 2010 ataupun 2019, dan make sure kamu boleh run kod V2A, kod V3A dan 3B dan 3C. Saya dah beritahu lah. Maksud dia mana-mana lah. Maksud dia kamu boleh run benda tu, sebab saya akan beritahu nanti kita kena jadikan kod itu sebagai template. Kamu kena mula daripada situ. Kalau tak mula tak boleh. Kamu tak akan boleh jawab ni lah. Bukan tak boleh. Maksud dia kena buang masa lah kan. Jadi kena guna template kod V2A, V3A, 3B ataupun 3C untuk memulakan jawab. Jadi make sure kamu punya Visual Studio semua running cantik, dan jangan sampai nanti bila dah hari tu baru nak tanya kenapa tak boleh create new project apa semua, jangan lah. Okay, jadi buat bersedia sekarang. Okay, jadi tu untuk final ada bahagian 2 tu, 2 soalan lah. Okay, 2 soalan. Okay, dan masa yang saya bagi adalah 1 jam setengah. 1 jam setengah untuk siapkan dua programming tu daripada mula sampai habis. Okay. Akan tetapi kita akan lihat lah pada situasi ketika tu lah. Kalau kamu rasa, kalau saya rasa ramai yang tak dapat habiskan, saya akan consider untuk tambah masa. Okay, tu adalah cerita final. Soalan dah siap, kita akan tunggu je lah. Okay, jadi di kelas hari ni saya nak tengok saya untuk ni boleh nampak sekarang saya dah share PDF ataupun kod chapter 3. Okey, jadi kalau ada skrin yang grey tu, tolong bagi tahu sebab nanti jadi macam kelas saya dengan tahun 1 tu dia tak bagi tahu bila ada grey tu, jadi macam buang masa sebab kita nak record kan. Okey, jadi kalau ada grey screen yang tak nampak, yang ada kotak-kotak tu, tolong bagi tahu cepat-cepat. Mungkin saya tak bagi permission untuk tengok screen tu.
Okey, jadi untuk kod V3B, okey, untuk kod V3B, saya tak akan go through dia punya kod, tapi saya akan bagi tahu apa yang kod V3B ni buat. Jadi penting untuk kamu pentinglah untuk kamu fahamkan dan gunakan. Jadi dalam kod V3B ni dia adalah complex number calculator. Complex number calculator, jadi kamu pun tahulah complex number ada operasi tambah, tolak, darab dan bahagi. Dan kita ada dua nombor kompleks A dan nombor kompleks B. Di sini ada 4 edit box. Okey, boleh. Kita sambung. Sorry sebab itulah saya lagi suka malam. Okey. Jadi inilah basic basic operasi dalam nombor kompleks lah, iaitu tambah, tolak, darab, bagi. Kita ada 4 edit box. Di sini ni R adalah untuk real part, I adalah untuk imaginary part. Kita ada 4 edit box untuk nombor kompleks A dan B. Disebabkan setiap nombor kompleks dia ada real dengan imaginary, maksud satu nombor kompleks ada 2 input lah. Jadi ada 4 keseluruhannya. Kemudian kita ada button add, dia akan tambah. Button subtract, dia akan tolak. Button multiply akan darab. Dan button divide akan bahagilah A bahagi B. Jadi itu dia punya objektif dia. Jadi dia akan buat dia dah buat dekat sini dia punya gambaran lah, mapping apa yang kod V3B buat. Dia ada resource, dia punya input lah. Ada 4 edit box, ada 4 push button, ada 8 static box, ada 8 static box untuk display output dan 4 static box untuk label. Jadi ni semua lah static box. Ada 8 untuk output dan 4 untuk label. Jadi dalam contoh ni, apa yang penting adalah dia ada multiple button seperti yang kita yang saya suruh kamu sambung program hari tu kan. Jadi dia ada lebih daripada satu button. Jadi kalau kat sini on button click 501 ada 4 on button click, iaitu dia ada setiap button click tu ada fungsi yang handle on add, on subtract, on multiply dengan
Okay, on divide. Okay, jadi kamu boleh tengok contoh ni untuk dapatkan dapatkan idea bagaimana nak create satu program yang ada multiple button, yang ada banyak button, dan macam mana setiap fungsi tu handle, dan bagaimana juga setiap fungsi tu handle static block. Okay, jadi dalam kod V3B ni dia ada, okay, jadi saya tak akan go through apa yang kod 3B ni buat lah. Okay, jadi kamu kena fahamkan dan cuba buat cuba fahamkan sendirilah, terpaksa lah kan. Sebab kalau saya nak go through benda ni habis mungkin 2 jam, jadi takut nanti tak sempat saya nak habiskan benda lain. Sebab plan saya hari ni adalah untuk nak bincang berkenaan dengan mouse click. Okay, jadi jadi apa yang dia buat, okay, nampak dia ada multiple event declaration. Okay, jadi dia ada bagaimana dia create button dengan label apa semua tu. Okay, dengan buttonnya, okay, dan read input, okay, dan bagaimana calculation tu dibuat. Saya harap kamu cuba fahamkan ni lah. Okay. Okay, jadi untuk hari ini sebenarnya saya nak bincangkan berkenaan dengan event yang agak menarik sikit lah. Okay, iaitu eventnya ialah event mouse click. Okay, nampak kalau tengok sini kita tengok kod V3C. Okay, dalam kod V3C, okay, kalau kamu run dia akan tulis tu left mouse to click point, right mouse to draw a link between 2 point. Okay, jadi ini pun sama jugalah, kod V3C ni kalau kita nak bincangkan pun ambil masa yang agak lama lah. Jadi saya akan macam go through, tapi kita akan buat next class kita akan buat practice, tapi kita tak akan buat macam ni lah, sebab ini dia ambil masa yang agak lama. Kalau kelas lab sana mungkin sesuai lah, tapi kalau macam ni kamu kena buat sendiri, saya akan tunjuk benda yang lebih simple. Ini bagi saya dia agak kompleks lah, kod V3C ni untuk dibuat. Okay, tapi walau macam mana pun kita boleh faham dia punya bagaimana mouse click tu berfungsi. Okay, jadi apa yang kod V3C ini buat, okay, sekiranya dia run, bila run ini semua blank lah, kosong. Okay, saya pun tak bersedia dengan kod V3C, tapi tak apa, next class bila kita buat practice, kita akan practice benda ni. Okay, jadi kod V3C bila run ini semua akan clear blank. Okay, dan apa yang user buat, dia akan klik mouse left click lah di bahagian kotak yang ada bowl, sempadan bowl ni. Jadi dia akan muncul rectangle yang kecil-kecil ni. Jadi sampai berapa? Sampai tak salah saya 10 kot. Jadi lepas 10 dia tak register lagi dah. Jadi maksud dia, sekiranya user tekan je, contohnya dia tekan kat sini, dia tekan, jadi box ni akan register. Okay, ni box number 1 dari sini. Dia tekan sini, dia akan register box number 2, box number 3, 4, 5, 6 dan 7. Okay. Kemudian dia instruction juga mengatakan right click to draw a link between 2 point. Jadi bila kita klik tu, tak ada lagi ni link, yang garisan-garisan ni belum ada. Tapi kalau kita nak draw link, kita kena right click. Maksudnya kalau kita right click dekat 1, right click dekat 3, barulah line nya kan terhasil. Right click dekat 1, right click dekat 5, jadi line ni buat terhasil. Right click dekat 5, right click dekat 3, line ni buat terhasil. Tapi kalau kita right click dekat 2, lepas tu kita right click dekat kawasan-kawasan yang tak ada box ni, jadi dia tak akan jadi apa-apa lah, sehingga kita right click dekat box ni, 3 ni, baru dia akan buat line daripada 2 hingga 3. Jadi kalau kita right click 1 dan 7, patutnya ada line lah, tapi sebab tak ada dia tak right click, jadi tak ada lah link. Jadi kalau kamu run kod V3C, kamu boleh cuba bermain-main lah dengan ikut instruction tu. Maksudnya kamu boleh klik sehingga 10 kalau tak salah saya.
dan kamu right click untuk create dia punya link. Okay, jadi apa yang kena buat, apa yang Code V3C buat, okay, tengok sini dia punya event dia. Yang event yang penting lah, event. Okay, event on WM Paint, ialah on paint lah. Okay, ni semua kita dah buat. Okay, jadi resource, apakah apa input yang diambil daripada user ialah mouse left and right click. Okay, jadi kita tahu bila mouse left and right click, so akan ada event yang akan handle, iaitu on WM L button down dan on WM R button down. Jadi inilah dua event yang akan handle left click dengan right click mouse. Jadi bila kita letak aja on WM L button down, jadi program tu dah bersedia untuk register mouse click. Sama juga bila kita letak on WM R button down, jadi program ni dah bersedia untuk terima right click. Jadi bila kita left click dengan right click, apakah yang program ni ambil, apakah input yang diambil? Input yang program ambil adalah lokasi di mana kita klik. Jadi kalau okay, di sini macam program ni bila kita run, di sini ada dia punya pixel dia kan. Ni berapa ni 2020 ke, ini 500. Jadi setiap ruang dalam box ni dia ada pixel dia kan. Okay, jadi bila kita klik, jadi program tu akan register. Okay, kita klik dekat, contohnya saya klik dekat 1. Jadi 1 ni mungkin lebih kurang 50x lah kot, 50x ataupun 50x dan y nya mungkin 300. Okay, jadi 50 300 tu akan disimpan. Maksudnya itulah nilai yang diambil. Dia nak buat apa dekat lokasi 50 300 tu. Jadi bila kita klik situ, barulah arahan untuk create rectangle ni, untuk simpan location. Jadi setiap kali kita klik tu, location tu akan disimpan. Dan bila untuk mouse click ni, dia tak limited untuk satu je. Sebenarnya kita boleh je limitkan berapa kali klik, tapi sebenarnya dia tak ada limit. Kita boleh klik seberapa banyak yang kita nak. Jadi kalau lepas kita klik sekali, kita klik kali kedua, dia register as sealed. Maksudnya event tu akan terus di run lah. Jadi kita klik kali ketiga, dia run lagi sekali. Klik kali keempat, dia run lagi sekali. Okay, dan untuk left click dengan right click ni, kita tak perlu define function. Disebabkan left click dengan right click ni memang disebabkan dia tak macam button boleh kita buat banyak. Jadi bila kita buat banyak, dia tak boleh predefine function untuk button tersebut lah. Tapi kalau untuk left click dengan right click, cuma ada left button dengan dengan right click button je lah kan. Jadi walaupun kita ada banyak mouse, tapi dia still consider sebagai satu klik. Jadi disebabkan itu, dia dah predefine fungsi yang handle. Dan bila kita declare event left button down, so jadi kita kena masukkan on L button down. Ini adalah predefine fungsi untuk handle left button down. Okay, dan untuk right click, kita ada on R button down. Okay, jadi ini adalah fungsi untuk handle event right click. Jadi dua-dua fungsi ni kita kena buat lah. Bukan, kita tak perlu, memang kita kena pakai fungsi ni, tapi dalam event declaration kita tak perlu declare. Contoh, kalau macam button, bila kita declare button, bila kita declare event button, kita kena bagi tahu button ni ID sekian run fungsi mana. Button ni ID 502 run fungsi ini. Button ni ID 503 run fungsi ni. Tapi untuk left button down dan right button down, bila kita just declare event saja, kita tak perlu bagi tahu fungsi apa yang akan run, disebabkan cuma berlaku cuma ada satu unit lah, kira unit. Jadi dia akan tahu yang all and button down akan digunakan untuk right click or R button down. Kita tengok contoh dalam kod V3C. Di sini nampak ini adalah
event declaration. Okay, di dalam event declaration tak ada pun dia bagi tahu fungsi apa nak run. Dia cuma tulis saja on WN L button down and on WM R button. Okay. Okay, ni bahagian event declaration tadi. Bila kita declare L button down, okay, sorry, okay, banyak gangguan sikit lah ya. Siang-siang macam ni lah. Okay, apa tadi? Okay, event declaration. Event declaration bila kita letak je L button down, jadi dia dah tahu. Jadi program ni dah tahu yang okay, event left click diaktifkan, okay, R button down, event right click diaktifkan. Jadi kalau kita tengok okay, dalam kod V3C, okay, akan ada di sini. Okay, akan ada fungsi on L button down dan fungsi on R button down. Okay. Jadi fungsi ini memang kena letak. Jadi dia punya okay, jadi apa yang fungsi ni buat, okay, apa yang saya beritahu tadi, okay, apabila kita klik, okay, yang diregister, apakah input yang diambil oleh program ni apabila kita klik mouse, iaitu dia punya point, kedudukan, koordinat. Jadi koordinat tu dia akan disimpan dalam C point. Di sini dalam contoh ni dia guna C point PT. Jadi PT ni akan simpan dia punya koordinat mouse click tu dan okay, dia akan proses lah dalam fungsi on L button down di sini. Okay, sama juga macam right click. Okay, bila kita right click saja, okay, location di mana right click tu berlaku akan disimpan dalam akan disimpan dalam C point PT di sini. Jadi PT ni akan di sini adalah proses dia. Saya tak akan go through dia punya apa yang fungsi kod V3C ni buat, tapi kita akan buat benda ni dalam kelas yang berikutnya lah. Kita akan buat simple lah, contohnya macam satu benda yang lebih simple iaitu kita klik sekali dia register location, klik yang kali kedua dia buat line. Yang tu lebih mudah lah untuk kita bincangkan. Maksudnya kita nak kalau nak bincangkan pun kita mula daripada yang simple. Macam kod V3C ni bagi saya dia dah macam pergi ke advance terus lah. Jadi kalau saya nak cerita pun takut nanti dah lah tak ada whiteboard apa semua kan, jadi takut tak faham. Jadi next class saya akan buat practice lah bagaimana klik mouse ini berfungsi. Jadi untuk kelas pada hari ni lah, jadi saya bagi kelas pada hari ni lebih pada idea, bagaimana nak register event, bagaimana nak declare event, right click dengan left click dengan right click, dan apa yang berlaku apabila kita klik mouse, iaitu apabila kita klik mouse, location ataupun pixel di mana kita klik tu dia akan direkodkan dan diproses. Okay, lagi sekali saya ulang. Okay, jadi kalau bila kita klik, jadi on L button down ini akan diaktifkan dan nampak ni C point PT di sini akan simpan PT. C point adalah X dan Y, location pixel. Jadi PT di sini akan simpan lokasi dia, jadi kemudian kita akan program ni akan proses. Okay, dalam contohnya dalam program ni, okay, apa yang dia buat di sini, ini dia check adakah kita kita klik dalam mouse dalam rectangle yang besar tu. Rectangle yang besar bold tu, maksudnya kalau kita klik dekat luar dia tak jadi apa-apa.
Kalau klik kat dalam tu barulah diproses macam ni. Macam ni if, nampak ni if select home end dot point in rect. Ini adalah arahan untuk check sama ada kita klik dalam kotak ataupun tidak. Jadi kalau kita klik luar kotak, jadi dia terima si point tu, dia terima input tu, dia terima, tapi disebabkan ini if, maksudnya bila if ini false, maksudnya tak ada apa-apa yang berlaku lah. Jadi bila kita klik di luar kotak, di luar kotak bold tu, dia tak ada, program tu tak akan buat apa-apa. Dia cuma ambil input, lepas tu oh no, input ni invalid lah, input ni tak boleh digunakan untuk apa, untuk diproses. Tapi kalau kita klik di dalam kotak yang bold tu, baru dia akan proses. Jadi dia akan count berapa kali klik. Kemudian dia, kalau tengok sini, dia akan setkan, dia akan simpan location tu di mana. Kemudian dia akan create box yang kecil kotak-kotak tu. Kemudian dia akan draw rectangle. Kemudian dia akan buat label, dan terusnya lah. Okay, kalau tengok di sini untuk code untuk bila kita right click, bila kita right click, dia pun buat benda yang sama. Bila dapat location, dia akan check sama ada kita klik tu di dalam box yang kecil tu, dia boleh check lah. Dia boleh check kita klik dekat kotak yang kecil tu ataupun tak. Jadi kalau kita klik di luar kotak kecil tu, dia tak akan buat apa-apa lah. Okey, jadi itulah untuk hari ini. Okey, iaitu pengenalan kepada event left click dengan right click. Okey, jadi saya buka pada soalan lah, sebab saya pun tak tahu kat mana yang mungkin kamu blur ke macam mana. Okey, jadi lebih baik saya dapatkan input daripada kamu. Okey, jadi boleh tanya apa-apa soalan sekarang untuk lebih faham lah. Tak ada soalan? Boleh faham semua ataupun dapat idea lah, dapat idea sebelum kita buat apa tu practice. Tak ada soalan? Any response? Sure, tak ada soalan? Okay, jadi saya consider memang tak nak tanya lah kan. Okay, jadi kalau macam tu jadi betul. Test Jumaat ada apa tu? ya? Jumaat test pukul berapa? Kalau Malam. macam ni lah, kalau Khamis kita buat malam okey tak? Kalau tak nak Jumaat lah, Jumaat siang pun saya rasa sama je, jadi huru-hara juga kan. Kalau kita buat Khamis tu sebelah malam. Tak apalah, kita macam buat apa ni, kita tengok. Tapi sebenarnya waktu test pagi pun okey, sebab bukannya perlu kelas pun kan. Kamu yang kena buat kerja, bukan saya kan. Jadi kalau macam tu hari Jumaat tu mungkin kita akan buat pada pukul 10 atau 11 pagi lah. Kita akan bincangkan dalam WhatsApp lah, lagi sesuai. Tu ada soalan daripada Syuhada, saya je ke yang dengan suara doktor putus-putus?
Semua orang dengar putus-putus ke? Sir, kalau kita orang tahu ada saya tak balik buku. Macam mana kalau final nanti kalau ada soalan daripada buku, kalau UTM still tak kasih masuk ambil buku? Okay, kalau tak ada buku, kamu print nota saya pun dah cukup. Nota yang dekat Ha, kasih cukup. Okay. ikut apa ni, dua chapter je, V2 dengan V3 tu. Yang apa ni, yang 4 dah tak payah. 4 tak masuk final dah. Okay, so nota yang Nota tu dah cukup. Kalau dapat buku lagi bagus lah. Sebab benda saya tak cakap pun tak boleh tengok buku kan. Maksudnya kalau tak ada buku, satu disadvantage lah untuk kamu. Tapi kalau saya photostat kawan punya yang saya dapat pergi rumah dia, boleh ke? Saya minta izin awal-awal lah. Boleh lah kan. Kebenaran lah. Tapi photostat lah chapter 2 dengan chapter 3 sajalah. Macam tu lah. Untuk kegunaan final tu sahaja. Tapi bagi saya rasa kalau kamu print nota PDF yang saya bagi pun dah macam dah cukup dah. Okay, terima kasih. Okay. Sikit putus-putus. Saya pun tak tahu. Saya pakai wireless broadband ni. Lagi soalan? Tak ada Okay, kalau tak apalah. Yang ada problem ke tak ada problem, macam biasalah saya dah recordkan meeting ni. Nanti kalau nak tengok balik, boleh tengok balik semula dalam YouTube. Okay, jadi lagi sekali ada soalan? 5, 4, 3, 2, 1. Okay, jadi tak ada soalan. So kita boleh tamatkan kelas pada pagi ni. Terima kasih semua dan selamat. Ada boom. Okay, terima kasih semua. Selamat belajar. Selamat belajar dan jaga diri baik-baik. Okay.